Hari ini kita akan membicarakan tentang adab-adab nak belajar. Tak kisahlah kita nak belajar memasak ke, kita nak belajar memancing ke. Seperti yang uh, pujangga dan ilmu ilmuwan katakan, belajar itu daripada buayan sehingga ke liang lahat. Okey, jadi hari ini kita akan share lah. Yang pertama sekali adalah niat untuk belajar. Tanamkan dalam hati kita niat untuk belajar. Tak semestinya kita belajar akademik saja. Kita belajar apa-apa sahaja, skill-skill, ilmu pengetahuan atas muka dunia ni. Ilmu sangatlah luar. Innamal akmal amalu bin Apa-apa tu bermula dengan niat. Jadi nak belajar kena niat. Nak semayam pun kena pakai niat. Nak bercinta pun saja aku bercinta kerana Allah Ta'ala. Okey yang nombor dua adalah ada guru. Bila kita nak belajar kita kena ada guru. Sebab manusia ni dari dulu sampai sekarang telah disediakan buku manual. Jadi untuk belajar pun kita ada cara-cara dia iaitu berguru. Kalau kita syok sendiri rasa kita aa, boleh nak belajar sesuatu ilmu tu seorang-seorang, sebenarnya aa, sangat berbahaya. Lebih-lebih lagi terutama sekali ilmu agama. Ilmu agama tak boleh buat main-main. kita tak boleh nak belajar syok sendiri. Sebabnya jika kita tak ada guru yang sohir, tak ada guru yang betul, -tul -tul, kita akan dipandu oleh syaitan. Yang nombor tiganya adalah pen dan kertas Okey, dalam akuan sendiri ada uh, surah uh, mengenai pen uh, Surah Al-Qalam, kolamun pen kan, ataupun pensel dan sebagainya Jadi, kalau kita spesifikkan dalam belajar akademik Kalau kita tak bawa buku, tak bawa peralatan menulis, tak bawa kertas dan sebagainya Kita hanya bebekalkan badan kita, lenggok-lenggok, lenggok-lenggok, kan, Macam itik pulang betang, tak boleh Itu kita tak mencakupi atau kita tak memenuhi adat-adat dalam menuntut ilmu lah Pen ni sebagai alat bantuan untuk kita catat apa-apa kan. Kita manusia ni dia sangat terkait dengan lupa. Jadi Allah telah turunkan surah pen ni dalam aku yang sendiri ada. Jadi lepas ni kita boleh semak-semak lah. Yang uh, nombor empat ialah dengar cakap guru. Biar kita ada cikgu kita beradab dengan guru. Kerana guru ni adalah penyuluh hidup kita. Dia yang membantu kita dia yang membuka jalan. Dia yang menunjukkan jalan. Macam mana ialah buat itu, buat ini dan sebagainya. Jadi ada dengan guru tu sangatlah penting. Dan yang kelima bila kita dah belajar, bila kita dah menguasai sesuatu skill tu, bila kita dah contoh kita dah ada master degree apa ke, kita jangan pendam, kita jangan peram ilmu tu dalam hati kita saja, dalam tubuh kita saja kita berkongsi. Sebabnya zaman teknologi ni kita dah ada banyak sangat platform untuk kita berkongsi apa yang ada dalam masa yang sama kita menghindari ilmu yang salah. Sebabnya uh, di zaman IT ni banyak sangat ilmu yang bertebaran tapi salah. Terutama sekali ilmu agama lah. Uh, menjadi fitnah dan sebagainya kan. Orang tak buat salah pun dipernampakkan salahnya dan sebagainya lah. Setajam-tajam mana pun akal kita, kalau kita peram je dalam kegunaan kita sendiri saja tak menyebar luas ke benda tu, benda tu akan tumpul. Uh, fikiran kita pun lama-lama akan tumpul. Jadi kita ambil kata-kata uh, uh, ulama ataupun kata-kata ahli ugamawan belajar ilmu beramal dan sebarluaskan supaya kita boleh memberi manfaat kepada orang lain